حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون حتى إذا جاء أحدهم الموت, sehinggalah datang kepada salah seorang daripada mereka kematian. Datang dia nampak malaikat. Sebab tu waktu itu dia tak kenal sudah orang di sekelilingnya. Hatta idza jaa ahadumul maut qala rabbi irji'un. Dia berkata, Tuhanku, irji'un, kembalikanlah aku. Allah sebut apa? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Itu hanyalah sekadar perkataan yang mampu dia ucapkan. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sedangkan di hadapannya ada pemisah hingga hari dibangkitkan. Menggelisah pada waktu itu. Waktu dia sudah menggelisah, nampak malaikat. Sehingga datanglah malaikat yaqtaribu minhu, dekat padanya. Sama juga. Malaikat pun tarik nyawa dia daripada hujung jari naik ke betis, ke paha, ke perut, dada berombak. Kemudian ke mana? Ke halkum. Halkum itu falaula idza balaghatil hulqum. Saya tahu tadi. Falaula idza balaghatil hulqum. Apabila ruh telah sampai ke halkum, situ terhentilah segala-galanya. Itu saja hidup kita. Itulah hidup kita. Sampai roh ke halkum, datangnya para malaikat maut menziarahi kita. Berakhirlah segala-galanya kegelisahan di dunia. Berakhirlah segala kerunsingan di dunia. Tapi yang menunggu apa? Kalau orang fasik kafir, menunggunya kedahsyatan kerunsingan di barzakh, kesedihan, penderitaan di barzakh dan di akhirat. Semua di dunia ini hilang. Itu saja. Sampai situ segalanya terhenti. Allah sebut, wa antum hina idzin tanzurun. Kamu waktu itu, Allah sebut, hanya mampu melihat. Biarpun siapa kamu, tidak ada sesiapa pun yang mampu menahan kudrat ilahiyah. Tidak ada sesiapa pun yang mampu menghalang iradat ilahiyah, kudrat, kekuasaan dan kehendak Allah yang maha perkasa, Al-Wahidul Qahhar, yang maha esa lagi maha perkasa. Terhenti. Apa berlaku? Rasulullah cerita, diseru padanya, ayyatuhan nafsul khabithah, ayyatuhan nafsul khabithah, irji'i ila sakhati rabbiki wa ghadabihi. Wahai jiwa yang keji, wahai jiwa yang jijik, irji'i ila sakhati rabbiki wa ghadabihi, kembalilah engkau kepada kebencian Tuhanmu, kemurkaan Tuhanmu padamu. Sebab apa? Di dunia dia memilih kejijikan. Syariat Allah yang penuh dengan kesucian dia abaikan, dia ketepikan. Dia buang syariat Allah yang penuh dengan keindahan ini daripada kehidupan dia. Dia pilih kekejian. Dia pilih sistem selain daripada sistem Allah tetapkan. Dia pilih syariat selain daripada syariat yang Allah tetapkan. Dia pilih cara kehidupan selain daripada Rasulullah tunjukkan.
Dia lebih memilih kejijikan. Allah kata judi itu haram. Dia kata untuk ekonomi. Allah kata riba itu haram. Allah isyaratkan perang. Allah isyaratkan perang. Fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Kalau kamu tidak berhenti pada riba, pengisyaran perang daripada Allah dan Rasulnya. Allah kata riba itu haram. Riba itu kebencian Allah, bukan sekadar benci. Allah isyarat perang. Dia kata tak ada riba sekarang, tak buat pinjaman bank. Macam mana kita di rumah? Macam mana di kereta? Dia pilih hidupnya, dipilih kebencian Allah. Dia memilih kebencian Allah dalam hidup dia. Okey. Habis kalau tak buat pinjaman, tak buat loan bank, macam beli kereta, macam nak beli rumah. Tak ada terasa langsung perasaan Allah sebut fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Kalau kamu tidak berhenti pada riba, pengisytiharan perang daripada Allah dan Rasulnya. Kita nak balik pada siapa? Kita ni hidup kita nak pergi ke mana juga sebenarnya. Yang kita jadi berani betul tu, kita nak pergi ke mana? Tahu daripada bala daripada Allah. Tahu bala daripada Allah. Tinggal syariat Allah. Allah nak uji, kita kena bala. Nah, cara kita melayan bala Allah, ubah syariat Allah. Sekarang berapa meter? 2 meter sudah kah? Ke pertama sudah? Sebab saya baca baru ni, dia kata kalau tempat tertutup, dia boleh merebak sejauh 6 meter. Nah, boleh merebak sejauh 6 meter. Nah, begitu. Jadi sebab tu kita doa, Allahumma inni a'udzu biridhak, Allahumma inni as'aluka wal jannah wa a'udzu min sakhatin nar. Allahumma inni as'aluka wal jannah. Ya Allah, aku mohon padamu ya Allah keridhaan-Mu, wal jannah, syurga-Mu, wa a'udzu bika min sakhatik wan nar. Ya Allah, aku berlindung daripada kemurkaan-Mu ya Allah dan neraka-Mu. Sebab tu bahkan wirid kita, selesai kita solat tahajud, apa wirid kita? Selesai tahajud, apa wirid kita? Allahumma inni a'udzu biridhak min sakhatik. Allahumma inni. Selepas kita selesai solat tahajud, selesai witir, doa semua penutup solat witir, wirid kita, Rasulullah ajar kita, Allahumma inni a'udzu biridhak min sakhatik. Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung, biridhaik, dengan keridhaan-Mu ya Allah, min sakhatik, daripada kemurkaan-Mu ya Allah, wa a'udzu bi mu'afatika min uqubatik. Ya Allah, aku berlindung dengan kemaafan-Mu ya Allah, daripada hukuman-Mu yang itu. Aku layak ya Allah untuk Kau jatuhkan hukuman. Aku layak untuk Allah, untuk Kau murka pada aku ya Allah. Aku layak, tapi aku berlindung dengan sifat-Mu yang bersifat redha. Aku layak ya Allah untuk Kau hukum aku ya Allah, tapi ya Allah, biarpun aku layak untuk menerima hukuman-Mu ya Allah, a'udzu bi mu'afatik, tapi Kau ada sifat ya Allah al-afu, sifat pemaaf. Wa a'udzu bika mik ya Rabb, aku berlindung denganmu daripada-Mu. Maksudnya daripada sifat-sifat pemaaf, dengan sifat-sifat pemaaf, sifat pengampun, penyayang ini daripada sifat memberi balas, menjatuhkan hukuman, al-muntaqim, asyadidul azab, yang sangat dahsyat azabnya. Aku berlindung. La uhsi sana'an alaika kama asnaita ala nafsik. Ya Allah, biarpun sebanyak mana lidahku memuji-Mu ya Allah, sebenar mana banyak, sehebat mana lidahku memuji, la uhsi sana'an, aku tak mampu memuji-Mu ya Allah seperti Engkau memuji diri-Mu sendiri. Ingat itu kita baca apa? Selepas tahap witir. Allahumma inni a'udzu biridhak min sakhatik. Ya Allah, aku berlindung dengan keridhaan-Mu ya Allah, dan kemurkaan-Mu. Wa a'udzu bi mu'afatika min uqubatik. Aku berlindung dengan kemaafan-Mu ya Allah, daripada hukuman-Mu padaku ya Allah. Wa a'udzu bika mik,
Aku berlindung dengan sifat-sifat rahmat-Mu ya Allah, sifat pengasih-Mu, daripada sifat apa? Sifat dahsyatnya azab-Mu ya Allah. Marah Engkau pada makhluk-Mu, benci pun pada makhluk-Mu. Kemarahan aku benci Allah pada orang kafir. Aku berlindung. La ukhsi thana'an 'alaika ma athni ta'fik. Aku tak mampu ya Allah. Nak mampu mulutku memuji tak Engkau memuji. Sebab Allah, subhanallah. Sebab tu orang beriman. Sebab tu Rasulullah sebut orang beriman. Mengapa orang beriman? Al-mu'min yamutu bi'araqil jabin. Orang beriman yamutu bi'araqil jabin. Orang beriman mati dalam keadaan apa? Berpeluh dahinya. Sebuah riwayat setengah kata dhaif. Tapi setengah ulama dia kata makna dia biarpun sanad dia dhaif, tapi matan dia hasan. Cantik matan dia. Rasulullah sebut apa? Urqubu lil mayyiti thalasan. Kamu perhatikanlah orang mati tadi 3 perkara. Perhatikanlah pada orang yang mati 3 perkara. In rasyaha jabinuhu, sekiranya berkeringat dahinya. Selepas dia mati berkeringat dahi dia, berpeluh dahi dia. Wa dharafat aynahu, mengalir air matanya, keluar air mata, keluar air matanya. Wantashara man kharah, wantashara man kharah, jatuh hidungnya, terbuka hidung dia. Fahiya rahmatun min Allah qad nazalat alaihi. Kamu perhatikanlah pada orang mati 3 perkara Rasul sebut. In rasyaha jabinuhu, sekiranya berpeluh dahinya. Wa dharafat aynahu, keluar air matanya. Wantashara man kharah, jatuh hidungnya. Macam ustaz, tak jatuh sudah, rapat sudah, terbuka hidung ni, lubang hidung ni. Okey. Hidung pesek-pesek Ayub kan, tapi manis juga Pak Ayub kan. Ayub. Okey. Okey. Jadi fahiya rahmatun minallahi qad nazalat alaih. Itulah kasih sayang rahmat Allah kepadanya. Jadi para ulama sewaktu bahas hadis ini, mengapa orang beriman waktu dia meninggal berpeluh dahinya, berpeluh dahinya, keluar air matanya. Mengapa? Sebab apa? Orang beriman ini hidup di dunia tadi penuh dengan kebimbangan. Kebimbangan apa? Bukan bimbang sebab dunia, bimbang ibadatnya tidak diterima oleh Allah. Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun bis, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Al-Mu'minun, Hafiz Al-Mu'minun, walladzina yu'tuna ma ataw, walladzi, mereka ini adalah golongan yu'tuna ma ataw, mereka mensedekahkan harta mereka, mereka infakkan harta mereka ke jalan Allah. Wa qulubuhum wajilatun annahum, wa qulubuhum, dan jiwa mereka waktu itu, hati mereka gemetar, annahum ila rabbihim raji'un, sesungguhnya mereka akan kembali pada Tuhan mereka. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, mereka lah orang yang sentiasa berlomba mendahului dalam kebaikan. Ada kebaikan mereka ke depan. Okey, mereka sentiasa ke depan dalam melakukan kebaikan. Jadi bersedekah mereka takut. Jadi Aisyah tanya, ya Rasulullah, ahwal ladzi yadhni wa yasriq wa yakhaf? La ya bint as-siddiq, bal huwa alladhi yusalli wa yasumi wa ma dzalika yakhafu, atau kama qala. Jadi Aisyah tanya, ya Rasulullah, adakah orang yang Allah sebut ni mereka memberikan sedekah harta mereka kemudian hati mereka gemetar,
Adakah mereka ini penzina, pencuri? Mereka gentar takut dengan dosa mereka lakukan? La ya bint as-Siddiq, tidak begitu wahai putri as-Siddiq, Abu Bakar as-Siddiq. Bal ladhi yusalli, bahkan orang yang salat, wa yasumu yakhaf. Dia salat, dia puasa, dia takut. Maknanya dalam dia bersedekah, dia takut. Takut apa? Takut Allah tak terima sedekah dia. Dia takut sedekahnya riak. Dia takut sedekahnya ujub. Dia solat, dia takut Allah tak terima solat dia sebab dia rasa tak khusyuk. Dia puasa, dia takut Allah tak terima puasanya sebab apa? Termengumpat orang. Dia terbuat maksiat. Jadi dalam puasa dia takut, dalam solat dia takut apa? Takut Allah tak terima. Dia takut macam mana Allah tak terima, habiskah aku? Habislah aku jumpa di akhirat nanti. Jadilah aku masuk wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alna waba'an mansura. Kami bawa apa mereka kerjakan di dunia dulu. Kami jadikan dia debu-debu yang berterbangan. Takut dia. Takut. Allah sebut, inilah golongan yang berjaya. Siapa dalam ibadat dia takut, takut Allah tak terima sebab tak khusyuk solat dia, takut tak terima puasanya sebab apa? Sebab dia rasa dia buat maksiat, takut tak diterima sedekahnya sebab apa? Sebab dia takut dia riak. Itulah tanda orang berbahagia. Okey, tapi kalau sudah tak solat, tak apa juga apa aku tak solat, Allah Maha Pengasih juga, jahanam tu. Itu orang yang tertipu dengan apa? Itu abi yakhtarun, Allah sebut tu. Apa dalam hadis qudsi, adakah dengan aku kamu tertipu? Tak solat, tak apa juga apa, Allah tu Maha Pengampun. Penuh saya dengar ni, tak sampai hati juga apa Allah nak azab aku. Subhanallah. Dia ingat gitukah? Wa ma qad haqqa qadri. Mereka tak pernah apa agungkan Allah sepatutnya mereka agungkan. Cakap begitu. Okey, cakap begitu saja. Ini orang tertipu dengan sifat pemaaf Allah, pengampun Allah. Kalau dia tahu Allah pengampun, nescaya dia segera bertaubat pada Allah. Kalau dia tampun, Allah Maha Penyayang. Kalau dia yakin Allah Maha Penyayang, nescaya dia segera cari kasih sayang Allah. Jadi mengapa orang beriman waktu dia mati berpeluh dahinya sebab apa? Sebab apa? Sebab waktu itu Allah buka rahmat dia. Sebab inna lillahi mi'ata rahmah. Allah ada satu rahmat. Anzala minha rahmatan wahidah. Di dunia ini satu rahmat saja. Okey, antara apa? Bainal jinni wal insi wal bahaim. Satu rahmatlah di dunia ini. Di dunia ini dikongsi oleh jin, manusia, binatang. Harimau garang-garang tak makan anak dia sebab satu rahmat ni. Kuda liar pun dia tak pijak anak dia sendiri, melompat tak pijak anak sendiri, satu rahmat ni. Sebegis-begis binatang dia sayang anak dia sebab apa? Satu rahmat ni. Dikongsi jin, manusia dan binatang. Wa akharallahu tis'an wa tis'ina. Allah tangguh 99 rahmat lagi. Yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah. Untuk Allah rahmati hamba-hambanya yang benar-benar beriman pada hari kiamat. Jadi Allah buka rahmat waktu itu. Dia rasa terlampau malu, terlampau hibah. Selama dia takut Allah tak terima ibadatku. Sekarang Allah tunjuk rahmat dia. Waktu tu dia nak tutup muka, dia tak mampu. Dia rasa terlampau hibah, terlampau malu dengan Allah. Rupanya begini kasih sayang Allah padaku. Tak pernah ku sangka begini kasih sayang Allah padaku. Allah masyhad. Tak pernah aku sangka begini kasih sayang. Tak pernah aku sangka begini Allah sayang pada aku. Allah masyhad. Tak pernah aku sangka. Baca saja. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Beritahu hambaku, beritahu hambaku, beritahu hambaku. Aku ini ghafur, maha pengasih lagi maha penyayang. Tak ku sangka begitu sayangnya Allah begini. Dia jadi terlampau hibah. Terlampau hibah, terlampau sedih. Sebab apa? Waktu itu dia nak tutup muka tak mampu. Jadi dia tahan kehibaan, dia tahan malunya tu sampai terpercik dahinya, menitis air matanya. Terlampau hibah dengan rahmat
Allah, begitu rupanya Allah layan aku. Allahumma syahad, Allahumma syahad. Ingat ya, itu kita harap, inilah jenazah kita. Allahumma amin, Allahumma amin birahmatika ya arhamar rahimin. Okey. Tapi Rasul sebut, wa in ghatital bikral mahnuq, tapi sekali dia berbunyi bagaikan ghatital bikril mahnuq, bunyi. Nantilah sambung lagi lah. Banyak juga soalan ni, kasih jawab soalan dulu lah. Nantilah kita sambung lagi insya-Allah. Wallahu taala a'lam. Kita jawab soalan dulu. Okey. Oh ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam ila jami'. Salam pada semua, sekali bagi salam. Okey. Ustaz, berdosakah bunuh tikus? Oi, berdosa ke bunuh tikus? Bukan berdosa, dapat pahala lagi bunuh tikus. Sebab tu Rasul sebut dalam hadis, khamsum minad dawabi yuqtalna fil hilli wal haram. Wal harami apa? Yuqtalna fil hilli wal harami. 5 binatang fawasik jahat, berbahaya pada kita. Yuqtalna fi hilli wal haram. Kita boleh bunuh dalam keadaan kita halal, dalam keadaan ihram. Biarpun kita ihram, bunuh dia tak kena bayar apa dia. 5 binatang ni. Khamsun minad dawabi kulluhuna, khamsun minad dawabi kullu fawasiq. 5 binatang ni semuanya fawasik, binatang jahat, berbahaya pada kita. Yuqtalna fi halli wal haram. Dibunuh waktu dalam keadaan halal dan haram. Tanah halal boleh, tanah haram boleh. Dalam keadaan ihram boleh, tak ihram pun boleh. Apa? Al-aqrab. Apa nak aqrab? Scorpion. Aqrab macam aqrab tu, scorpion tu dibunuh, bukan dibuat lambang tu. Okey, al-aqrab. Wal hada'atu. Hada'ah apa? Hada'ah ni yang kita panggil halang sewah kan, yang cepat tu. Yang tangkap apa? Halang sewah kita panggil. Halang sewah tu yang kecil tu. Okey, falcon kan. Itulah kebanggaan Arab. Sedangkan Rasulullah suruh bunuh. Orang Arab dia minat main itu, falcon tu. Sedangkan Rasulullah suruh bunuh tu. Sebab apa? Anak ayam kecil samar tu. Kalau kita di kampung-kampung kita pelihara ayam kan, itu yang selalu cepat, dia cepat bergerak. Wal hada'ah. Kemudian wal ghurab, gagak. Sebab ini vektor penyakit. Okey. Wal apa? Wal fa'ratu. Fa'rah apa? Tikus. Sebab ini semua vektor, apa vektor apa tikus tu? Istilah vektor penyakit. Wal fa'ratu, kemudian yang akhir sekali apa? Wal kalbul aqur, dan juga anjing yang menggigit tu. Liar tu, anjing liar tu yang menggigit tu, bunuh. Ini bukan lagi dosa, dapat pahala lagi bunuh. Sunat dibunuh. Okey, jelas ya? Okey, 2. Apa pandangan Ustaz pasal apa ni? Fasal selawat tafriyah atau selawat nariyah. Pasal apa pandangan Ustaz fasal selawat, bukan tafriyah, tafrijiyah. Farraja yufarriju tafrijan, au nariyah, awin nariyah, dia kata api. Pasal ada yang cakap bid'ah sebab bertawassul pada tubuh Rasulullah SAW itu bid'ah. Betulkah? Tak betul. Bagi pencerah Ustaz insya-Allah. Terima kasih Maksukul juga lah. Okey, sebab tu mengapa kita sebut salawat tafrijiyah? Salawat tafriji dia sebab apa? Faraja. Sebab asbab salawat ini yufarriju apa? Furrijna minal karb. Kita dilepaskan daripada kesusahan. Asbab dia disebut nariyah, salawat nariyah sebab mujarrabah. Salawat ni mujarrab, diamalkan oleh umat Islam. Mujarrabah, dia mustajabnya doa kita selepas salawat ni macam api tu makan apa? Cepatnya maksudnya. Sebab sebut nariyah, macam api yang makan apa? Cepatnya bergerak tu. Mana cepatnya mustajab doa kita dengan selawat ni. Sebab dia panggil nariyah. Sebab tu setengah tafriyah. Dia dinisbahkan kepada setengah ulama kata selawat ini kepada apa? Kepada Al-Imam Ar-Rifa'i rahimahullah.
Setengah kata tak. Dia ambil daripada Syekh lagi. Setengah nasabahkan pada Imam Rifa'i. Jadi adakah bid'ah? Mengapalah sikit bid'ah? Sebab bertawassul pada tubuh Rasulullah SAW, itu bid'ah, betulkah? Tak betul. Kita tengok sini kan. Tengok Allah, apa sebab salawat dia? Cuba kita faham dulu. Jangan cepat hukum bid'ah. Cuba kita tengok ni. Imam Rafi'i ingat sembarang tu. Itulah Imam Ahli Sunnah wal Jamaah. Dialah letak asas-asas tasawuf selain Imam apa? Al-Qushairi. Maka sebab tu apa kata-kata Imam Rifa'i? Imam Rifa'i kan? Okey, syaikhuka, tengok kata dia. Syaikhuka alladhi yulmika kitab Allah wa sunnah Rasulullah wa yub'iduka al-muhdath wa bid'ah. Syekh tasawuf kau, syekh tarikat kau adalah syekh yang akan menjadikan engkau berpegang dengan kitab Allah dan sunnah Rasulullah dan menjauhkan engkau daripada bid'ah dan perkara yang diada-adakan. Itu rukun tarikat dia. Imam Rifa'i. Jadi sekarang yang kata bid'ah, cuba tengok mana dia. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman kamilah. Okey. Alana nabi tanhalul bihil uqad. Okey. Selawat yang sempurna, salam yang sempurna kepada Nabi. Tanhalul bil uqad. Dengan Nabi tadi, tanhalul bil uqad, terlerailah ikatan-ikatan. Uqdatan. Ikatan apa? Ikatan kesyirikan kepada Allah. Ikatan kepada tradisi-tradisi yang menyesatkan. Tidakkah dengan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam manusia terlepas dari kesyirikan pada Allah, manusia terlepas dari khurafat bid'ah apa? Syirik pada Allah. Tidakkah dengan sunnah Rasulullah? Berapa banyak kita, bahkan dengan sunnah Rasulullah, semua umat ini tinggalkan kesyirikan dengan Rasulullah kan? Tanhalu bil uqad, terlelai dengannya uqad, ikatan kesyirikan pada Allah. Bid'ah kan? Okey. Jadi wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bil hawaid wa tunabil rawaib. Okey. Kemudian kata wa tanfijul qurab, dan terlepas dengannya, dengan Rasulullah ni terlepasnya segala kesempitan. Siapa kata engkar ni kafir dia? Sebab apa? Tidakkah dengan Rasulullah kita terlepas daripada neraka? Tidakkah Rasulullah menjadi penyelamat kita pada neraka? Datang dia bawa cahaya kan? Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Datang pada Allah nurun wa kitabun mubin yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanu subhanahu wa ta'ala. Dengannya Allah bagi petunjuk. Nak ingkar lagi? Tidakkah dia datang menyelamatkan kita daripada kesengsaraan? Bahkan di akhirat nanti siapa kita cari? Sewaktu huru-hara kiamat, siapa kita cari? Untuk menyelamatkan daripada kesengsaraan padang mahsyar, siapa cari? Sewaktu semua Nabi nafsi. Nabi Adam nafsi. Nabi Nuh nafsi, diriku. Kecuali Rasulullah. Umatku, penyelamat kesengsaraan di mahsyar nanti. Bid'ah, tanfarju bil qurab, bid'ah. Orang siapa cakap ini bid'ah ni? Hadis syafaat nak ingkarkah? Sabit dalam apa? Sahih. Tanfarju bil qurab, terlepas dengannya segala tidakkah dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlepas daripada apa? Kesengsaraan mahsyar. Wa qutta bil hawaid wal rawaib. Semua ni hajat. Dengan apa? Dengan Rasulullah tersempurna hajat. Wa yusqa bil ghamam. Dengan hajat. Dengan Rasulullah. Okey, sahabat apa? Umar waktu yaumul istisqa apa dia kata? Hari minta hujan. Wa yusqa bil ghamam. Waktu minta hujan dia kata apa? Allahumma inna kunna natawassalu bi rasulika fatusqiyana. Ya Allah, dulu waktu Rasulullah hidup kami bertawassul dengan Rasulmu, dengan jasad dia. Rasulullah bersama mereka, kami harap rahmat Allah kepada Rasulullah kena kami. Rasulullah bersama kami dengan dia. Kunna natawassalu bi rasulika, dengan Rasulullah, bukan sebut dengan doa Rasulullah.
kunna natawassalu bi rasul, kami bertawassul dengan diri Rasulullah. Fatuskhina, kau menurunkan hujan pada kami. Hari ini wa kunna natawassalu bi ammi rasuli, kami bertawassul dengan bapa saudara Nabi di bawah Al-Abbas. Fasqina fayusqauna, kau turun hujan pada kami. Bahkan bapa Rasulullah Al-Abbas bawa sekali, hari ini ya Allah, sedangkan itu bapa saudara Nabi saja kan. Bapa saudara Nabi saja dia bawa, ya Allah, ini bapa saudara Nabi ya Allah. Ikatan apa? Ikatan bapa. Sedangkan Abu Bakar, Umar lebih mulia daripada Abbas. Mengapa? Sebab apa? Mengapa? Di mana kelebihan Al-Abbas? Sebab dia bapa saudara Nabi. Fasqina fayusqau, turunlah hujan pada kami. Bertawassul dengan siapa? Dengan bapa saudara Nabi. Jadi setengah kata tak, maksudnya bertawassul dengan doa Al-Abbas. Doa tersebut kami bertawassul dengan apa? Jadi kata, mengapa mereka tak bertawassul dengan Rasulullah, maka dengan Abbas? Sebab sunnahnya pada istisqa kita bawa sekali orang-orang yang terkesan. Sebab Al-Abbas juga terkesan. Faham tak? Abbas juga sebab sunnahnya istisqa ni, sebab Al-Abbas pun dia juga menderita apa? Kemarau. Tengah kita tak, mengapa yang hidup saja? Sebab tu tawassul dengan Rasulullah tak ada masalah. Okey, sebab para sahabat buat. Okey, jadi sebab tu kita kata, apa nak tawassul? Tawassul ni ja'alahu wasilah, menjadikan sebagai wasilah. Yang bid'ahnya, ini tak bid'ah. Sebab apa yang salah syarak pada apa yang menjadi syariat pada selawat tafrijah ni? Bagi tahu. Saya Ustaz sebut tadi, tahbil uqad wa isqa bil ghamam. Rasulullah sebut, Umar sebut, inna kunna nastasqi bi rasulika fatasqiyana. Kami meminta hujan dengan apa? Bertawassul dengan Rasulmu. Kau turunkan hujan pada kami. Jadi Umar bid'ah ke? Okey. Yang bid'ah ini ini salawat ini untuk apa? Kita sakit, kita salawat ni dengan harapan apa? Dengan berkat salawat ni sembuh sakit kita. Salawat ni bertentangan tidak dengan Quran, dengan sunnah? Bertentang tidak? Tidak. Siapa boleh sebut di mana bertentangnya? Yang bid'ahnya tawassul dengan mengubah sunnah Rasulullah, macam mereka buat di Mekah sekarang. Tawassul mencari jalan untuk sembuhkan penyakit, pindah sunnah Rasulullah, itulah bid'ah. Solat berjarak itu tawassul, menjadikan jalan untuk disembuhkan penyakit. Faham tak? Sekarang untuk dihentikan merebaknya pandemik COVID-19 yang apa 19-20 dia punya hal lah. Okey. Bertawassul macam mana? Tawassala ittakhadhu waliyatan, menjadikan jalan untuk disembuhkan COVID ini macam mana? Dengan diubah sunnah Rasulullah, itulah bid'ah. Sebab apa? Jelas bertentangan dengan sunnah Rasulullah. Rasulullah sebut, okey, tarasu sawsufukum tarasu, sama kasuf, rapat kasuf. Tapi dia bertawassul menjadikan jalan untuk sembuh penyakit dengan apa? Dengan ubah syiar Rasulullah. Itu bid'ah. Faham tak bid'ah? Nak faham sebab apa? Sebab jelas bertentangan sunnah Rasulullah. Jadi kalau bertawassul dengan Rasulullah, bertawassul dengan solat tadi, keberkatan solat, mentawassul ini makna dia, faham tak? Berkat Rasulullah ini yang Allah turun pada hadapan Rasulullah limpah kena kita. Itu tawassul. Dalam Quran sebut kan? Nabi SAW kata apa? Idhab biqamisi hadza fa'alqi ala wajhi abi wartadda basira. Idhab biqamisi hadza, pergilah bawa bajuku ini, kemudian pergi sapu di alqi ala wajhi abi, pergi sapu di muka bapakku. Fartadda basira, dia akan sembuh balik, dia akan mata dan nampak terang balik. Sekarang apa juga baju ni? Ubat penyakit kah? Tapi sebab apa? Sebab keberkatan yang ada pada Yusuf kena juga baju dia. Baju sapu di mata, cerah balik mata Nabi Yaqub. Quran sebut. Penyembuh Allah, terima makbul doa. Tapi apa? Kita jadi sebagai apa? Sebab rahmat Allah pada Rasulullah melimpah ruah kena kita. Boleh faham tu? Yang bid'ah apa? Tawassul bid'ah ni sekarang tawassul tu. Menjadikan jalan, tawassul dengan apa? Mana tawassal? Menjadikan jalan. Ittakhadahu sabilan, tawassala, menjadikan jalan. Macam sekarang lah, itu bid'ah. Yang ubah sunnah Rasulullah ni. Sebab dia jelas bertentang dengan apa? Quran, bertentang dengan sunnah, itu bid'ah.
Okey. Bolehkah anak lelaki mandikan jenazah ibu, anak perempuan mandikan jenazah ayah? Bolehkah suami mandikan jenazah isteri atau sebaliknya? Tak boleh anak lelaki mandikan jenazah ibu, anak perempuan jenazah ayah. Tak boleh ya? Sebab tu melainkan tak ada orang sudah, tak boleh. Dia mesti, kalau jenazah ibu, mesti anak perempuan aqarib dia perempuan juga. Jenazah bapa, anak lelaki, anak perempuan tak boleh mandi. Melainkan tak ada sudah lelaki baru boleh. Itu pun kalau dia mandi, ibu dia mesti tutup semua. Ingat ya? Melainkan tak ada sudah orang perempuan lain. 2 orang saya dengan ibu dia di tengah hutan mati. Itu baru boleh. Tak boleh ya? Kemudian bolehkah suami mandikan isteri dan sebaliknya? Boleh. Isteri mandikan suami boleh, suami mandikan isteri boleh. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum dia wafat, okey, apa kisah mula Rasulullah wafat? Dia mula sakit kepala balik daripada Baqi'. Jadi Aisyah kata, wa ra'sa, kepala aku, sakit kepala aku. Apa? Rasulullah pun, wa ra'sa, aku pun sakit kepala juga. Jadi dia kata, ma darraki law mitta qabli. Macam mana Aisyah kalau kau mati sebelumku? Faghassaltuki, aku mandi kau. Okey, wa kafantuki, aku kasih kafan kau. Kemudian wa sallaitu alaiki summa dafantuki, aku mandikan kau Aisyah, aku kafankan engkau Aisyah. Kemudian aku apa? Aku solat kepada engkau Aisyah dan aku kuburi kau. Aisyah cakap apa? Ka'anni anzur, seolah aku melihat engkau sekarang bergembira balik rumahku ini, kau bawa isteri baru. Ka'annaka tuhibbu mauti. Aisyah sedang sakit kepala kan? Dia kata jawab sekarang sebut apa? Ka'annaka tuhibbu mauti. Kau ni kau suka aku mati ke? Kau nak cari isteri baru? Nanti aku, macam aku bayang sudah ni. Ka'anni anzur, aku bayang dah kau balik rumahku ini, kau balik isteri baru ku. Ni mati isteri serup kan? Nah, nanti tak apalah, kau mati aku beli kafan apa yang siap sudah ya. No. Apalah cakap apa? Jadi Rasulullah sebut begitu, Aisyah sebut apa? Jadi sinilah pada hadis ni apa? Okey, jadi Rasulullah apa? Dia kata apa? Rasulullah apa dia? Dia kata Aisyah betul rasa cemburu. Maka anni anzur, seolah aku tengok ni kau apa? Arasta, kau kahwin baru, kau bawa balik isteri kau rumah aku ni, gembiralah kau ya. Ka'annaka tuhibbu mauti, seolah kau Rasulullah kau suka aku mati kan? Sebab Rasulullah apa? Aisyah lah ibu kita lah paling Rasulullah sayang. Jadi hukum dia harus, sebab Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu sewaktu dia meninggal dimandikan oleh Asma binti Umaysh, ibu kepada Muhammad bin Abi Bakar. Asma dimandikan dia. Sayyidatina Fatimah radhiyallahu az-Zahra, Sayyidatina Fatimah dimandikan oleh siapa? Dimandikan oleh Sayyidina Ali. Jadi hukum dia harus jadi cukup lalu. Okey, ni satu lagi. Assalamualaikum Ustaz, soalan saya, ada sahabat saya dapat kerja security, alhamdulillah diterima kerja. Sekali masuk kerja, tiba-tiba pengurusan syarikat security menyuruh motong janggutnya. Sekarang sahabat saya 2 hati sama berhenti kerja atau pasal ikut peraturan diberikan oleh syarikat. Soalan saya ni, apa aku motong janggut? Dibolehkan tidak? Mohon penjelasan Ustaz, terima kasih. Ini kita tak faham. Kerja polis mesti potong janggut, kerja askar potong janggut. Masalah apa ni? Mengapa? Janggut ni lambang tidak disiplin, lambang kejahatan ke apa? Jiwa kita minda terjajah. Mengapa? Janggut ni lambang rasuah kah? Kerja polis tak ada janggut, kerja security tak ada janggut, kerja askar tak ada janggut. Sedangkan Rasulullah apa? Uqful lihyah wa qassu syawarib. Biarkanlah janggut. Potong demi misai. Kerja apa? Sedangkan itu sunnah yang sabit. Sabit. Bahkan setengah imam apa? Siapa lelaki tak simpan janggut dikena takzir. Sebab apa? Dia kata dia sengaja nak serupa perempuan. Faham tak? Sebab tu keempat imamnya, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, janggut wajib bagi lelaki yang tumbuh janggut. Sebab apa? Sebab perempuan tak ada janggut. Faham tak? Sebab perempuan tak ada janggut wajib. Mesti ada janggut. Mana masalah? Itlaq lihiyah masalahnya. Okey. Faham tak? Sebagian ulama dia kata apa? Mutaakhirin belakang kita, dia suruhan itu sebab apa? Dia berbentuk sunat. Maknanya makruh potong janggut. Sekarang hukum dia antara makruh dengan haram. Antara makruh dengan haram. Tiba-tiba sekarang dilarang berjanggut.
Mengapa benci sangat sunnah Rasulullah ni? Sebab tu peraturan tak boleh ada janggut. Jangan kerja situ. Tak berkati tu. Mudah, susah sangat kan sekarang nak ubah apa? Apa masalah? Okey, orang Islam dia berjanggut sebab itu sunnah Rasulullah. Mengapa? Janggut ni lambang rasuah kah? Lambang kejahatan kah? Lambang penakut kah janggut ni? Tak boleh. Ketua tentera tak boleh janggut dah sebab tu nampak penakut. Apa masalahnya? Sekarang apa kait? Sekarang kita tanya satu. Apa logiknya disuruh potong janggut? Mengapa? Nampak serabut, tak nampak kemas. Oh, subhanallah. Jadi Rasulullah terserabutlah. Jadi Rasulullah serabutlah. Sebab tu minjat terjajah. Inilah antara saki baki jahil. Ha, ini bid'ah ni. Inilah bid'ahnya ni. Ha, siapa nak apa? Yang apa bersatu memerangi bid'ah apa dah? Bersatu memerangi bid'ah kah? Ha, untuk orang yang semangat betul dalam bid'ah, ha, ini bid'ah ni. Bid'ah potong janggut di kalangan pejabat awam, security lawan itu bid'ah. Okey, jelas tu. Itu bid'ah. Rasulullah suruh simpan janggut, dia suruh potong janggut. Bid'ah lah tu. Sebab bertentangan sunnah Rasulullah. Okey, cukup sekat tu ya. Okey, cari kerja lain. Jangan kalau kita nak jaga apa? Nak apa? Sehingga apa? Walillahi khaza'inus samawati wal. Bagi Allah khazanah langit dan bumi. Takut apa? Milik Allah semua rezeki ni. Rezeki ni semua milik Allah. Ha, jangan ni. Sebab tu dalam hidup ni siapa bagi rezeki kita? Itu akidah kita. Siapa bagi rezeki kita? Siapa bagi rezeki kita? Allah. Jelas kan? Jadi subhanallah. Apa kita risaunya lah? Ingat rezeki kita ya. Inna ruhal qudsi qad nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastawfiya ajalu rizquhu. Sesungguhnya Jibril, Ruhul Qudsi telah tiup pada jiwaku. Seorang tu takkan mati. Kita takkan mati. Sehingga sempurna rezeki kita, minuman terakhir kita minum, makanan terakhir kita makan, dan juga ajalnya. Dan masa diberikan. Sebab tu anak kita. Dah aku nak, subhanallah. Anak kau cakap kau bagi rezeki kah? Subhanallah. Okey. Subhanallah, janganlah. Jangan tu. Ustaz 5 tahun. Bukan ustaz bagi rezeki. Ustaz pun rezeki Allah bagi anak ustaz. Ustaz 5 tahun sebab tu. 5 tahun ustaz dalam penjara. Ustaz balik noh, sehat pun $1. Sehat dulu mamaknya. Bukan ustaz bagi makan. 5 tahun duit RM1 pun tak pernah nampak. Makanan pun tunggu saja. Pekerja penjara hantar. Ya. Tak hidup pun sekarang. Gemuk lagi $1. Mana tu? Okey, sebab tu letak ni akidah kita, rezeki ni pada Allah. Letak, bina iman kita, tenang hidup kita. Bina keyakinan kita, bina iman kita, tenang hidup kita. Bukan ada apa kita fikir. Sebab apa? Nak pergi, hidup kita ni nak pergi ke mana juga? Ke mana kita nak pergi sebenarnya ni? Yang kita kelang kabut, kita gelisah, nak pergi mana hidup kita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini milik Allah dan kepadanya kita balik. Okey, aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa lil batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum